Saudara dan saudari sekalian, di dalam Injil, sekiranya kita atau sesiapa saja yang seringkali membaca Injil setiap hari, sudah tentu akan mengenali dan mengetahui bahwa Yesus suka untuk memberikan ajaran-ajaran Dia melalui perumpamaan-perumpamaan, ibarat ataupun contoh yang relevan dengan kehidupan kita masa kini. Maka dengan itu, di dalam Injil hari ini, Yesus mahu mengajarkan tentang beberapa perkara yang mungkin tidak rasa penting bagi kehidupan kita, tetapi sebenarnya mempunyai prioritas yang paling tinggi sebagai orang yang percaya. Yang pertama, mendengar firman Allah tidak bererti memahami firman Allah. Ada orang suka menyelidiki firman-firman Allah sedalam yang mungkin. Ada orang mempelajari teologi-teologi tertentu untuk memberitahu tentang Injil itu kepada orang lain, tetapi tidak meresapi di dalam hidup dan pikiran dia. Orang ramai mendengar perumpamaan yang sama, tetapi hanya para murid datang mendekati Yesus dan bertanya tentang maknanya. Ada orang mempersoalkan firman Allah, tetapi tidak pernah memikirkan tentang kehidupan berdasarkan firman Allah itu. Perbezaan bukan pada apa yang kita dengar, tetapi pada sikap hati orang yang mendengarkannya. Iman tidak berhenti dengan mendengar homili atau membaca kitab suci. Seorang murid sejati akan bertanya, Tuhan, apakah yang Engkau mahu aku fahami dan lakukan? Kedekatan kita dengan Yesus membuka jalan kepada pemahaman yang lebih mendalam. Saudara dan saudari sekalian, rahasia kerajaan syurga ialah satu anugerah, bukan pencapaian intelektual. Maka dengan itu ada beberapa orang, segelintir umat manusia yang suka mencari Tuhan di dalam bidang-bidang akademik, intelektual dan sebagainya, namun belum tentu berhadapan dengan Tuhan yang hidup. Yesus berkata bahwa pengetahuan tentang rahasia kerajaan syurga diberikan kepada orang-orang yang percaya kepadanya, kepada para murid-murid Yesus. Itu bermaksud pemahaman rohani, bukan semata-mata hasil kecerdikan intelektual manusia. Ini merupakan rahmat Allah yang diterima oleh hati yang rendah diri, bersedia untuk diajar, bersedia untuk ditegur, tekun mencari kebenaran yang membebaskan, dan mahu mentaati Tuhan seadanya. Kita memahami Tuhan, saya ulang, kita memahami Tuhan bukan kerana kita lebih pandai atau cerdik, tetapi kerana Tuhan dengan murah hati menyatakan dirinya kepada kita. Sekiranya kita menerima rahasia kerajaan syurga, apakah tanggung jawab kita sebagai murid-murid Kristus? Tema kecil Pesta Santa Ana hari yang ke-7 ini yang kita rayakan pada saat ini adalah menjangkau, dalam bahasa Inggris, reaching out. Firman Allah bukan untuk didengar sahaja, tetapi perlu difahami dengan hati dan dipraktikkan melalui tindakan yang menjangkau sesama. Kalau kita menerima dan memahami rahasia kerajaan syurga, kita harus menjangkau mereka yang belum memahami rahasia-rahasia ini. Yesus menggunakan perumpamaan, ibarat, contoh yang relevan dalam hidup kita, kerana tidak semua orang memahami kebenaran kerajaan Allah
dengan cara yang sama. Begitu juga dengan level intelektual manusia, ada yang cepat belajar dan cepat memahami, ada yang slow, lambat dan tidak cerdas. Jadi cara kita mengadaptasi, memberitahu dan menginjil serta memberitakan kabar rahsia kerajaan Allah ini juga harus mempunyai cara yang tersendiri. Ada yang mendengar tetapi bukan mengerti, belum mengerti, malah tidak mengerti. Ada yang melihat, mempunyai mata yang mampu melihat secara fizikal, tetapi belum mengenali kehadiran Tuhan. Bahkan belum dapat merasakan kehadiran hangat cinta kasih Tuhan itu di dalam diri kita yang penuh dengan dosa-dosa pribadi. Maka tugas kita sebagai orang Katolik yang percaya, bahkan mungkin juga ada di antara kita orang yang percaya kepada Kristus, adalah bukan setakat menyampaikan ajaran Kristus, tetapi saudara dan saudari sekalian, mendekati manusia dengan bahasa yang dapat mereka fahami melalui kasih, pelayanan, kesabaran, dan perhatian. Menjangkau, reaching out, berarti membawa Injil keluar daripada kata-kata dan menjadikannya pengalaman kasih yang nyata. Put your words into actions. Menjadi Injil yang hidup di dalam keterbatasan kita sebagai manusia. Menjangkau bermula dengan hati yang peka. Bukan setakat fikiran yang peka, tetapi juga hati yang peka. Kerana apa? Kerana Yesus berkata, hati sesetengah orang telah menjadi tumpul. Bukan peralatan perkakasan dapur saja yang boleh tumpul, saudara dan saudari sekalian, tetapi juga hati kita yang keras. Mungkin gara-gara kecerdasan minda, kecerdasan intelektual yang menutup pintu hati kita, menutup pintu hati yang mampu memahami firman Allah. Mereka mempunyai mata, tetapi tidak melihat, dan telinga, tetapi tidak mendengar. Kita juga boleh menjadi buta. Sungguh pun kita mempunyai panca indera yang masih baik, tetapi hidup kita boleh menjadi buta. Buta apa? Buta iman. Kerana apa? Kerana kita tidak memahami firman Allah itu sendiri. Dan kita buta terhadap orang di sekeliling kita. Sehingga apa yang berlaku? Kita tidak melihat dan kita gagal melihat kesunyian tersembunyi di dalam hidup rakan-rakan kita, keluarga kita, dan orang lain. Bahkan gagal menyadari, melihat kesunyian tersembunyi di dalam diri masing-masing. Tidak mendengar keluhan orang miskin, bukan setakat miskin harta, tetapi juga miskin kasih sayang, miskin perhatian, miskin intelektual juga, miskin kasih, miskin pengampunan daripada kita semua. Bahkan tidak mendengar keluhan, bukan setakat keluhan kita sebagai manusia, tetapi juga keluhan ciptaan Allah, alam ciptaan yang di luar sana, yang sedang dimusnahkan, dieksploitasi oleh kita secara langsung dan tidak langsung. Jika kita menerima dan memahami rahasia kerajaan syurga ataupun kerajaan Allah, sudah tentu saudara dan saudari sekalian, kita akan sentiasa menjangkau orang di sekitar kita tanpa berfikir panjang, bangsanya, bahasanya, dan siapa saja yang ada di hadapan kita. Kita akan sentiasa menjangkau orang yang sudah lama dilupakan.
orang yang sudah lama dilupakan, rakan-rakan kita yang berjauhan, abang dan adik kita yang berpisahan, dan sebagainya. Menjangkau menuntut kita memiliki mata Kristus, hati Kristus, telinga Kristus, yang melihat keperluan, mendengar keperluan, merasakan keperluan, dan telinga Kristus yang mendengar jeritan yang tidak terucapkan. Rahasia kerajaan syurga diberikan untuk dikongsikan, bukan untuk diri kita sendiri. Sama sekali bukan untuk kita sendiri secara pribadi, tapi untuk semua orang secara cuma-cuma. Yesus sendiri ialah Allah yang menjangkau manusia. Maka dengan itu saudara dan saudari sekalian, saya mohon di hari yang baik ini, di hari yang mulia ini, kita diperingatkan dengan tema menjangkau. Jadi saya mohon bagi pihak kita semua, selepas misa kudus, silakan menghubungi orang-orang yang telah lama Anda lupakan. Ibu bapa Anda, rakan-rakan Anda, bahkan musuh Anda sendiri. Reach out to these people. For the sake of God, for the sake of Christ, and for the sake and salvation of all mankind. Semoga Tuhan memberkati kita semua. Amin.